Menteri Belia dan Sukan Hana Yeo membuat laporan polis berhubung kenyataan Ketua Pemuda PAS Kelantan mengenai isu penganjuran Sukma Malaysia 2024. Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang menetapkan tiga kadar zakat fitrah iaitu RM7, RM13 dan RM20 di negeri itu tahun ini. Perdana Menteri Thailand Prayut Chan-o-cha berkata beliau telah mengeluarkan dekri bagi membubarkan parlimen sekaligus membuka laluan kepada pilihan raya umum yang dijangka diadakan pada Mei. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.